Sebab nak start jogging di sana je. Hari ni jogging. Angin kuat kat sini ni. Nice view. Cantik ni tempat ni, nak ambil gambar. Okey. Okey, sikit sebanyak pasal tempat ni. Kalau New York ada Central Park, KLCC ada KL ada KLCC Park. Langkawi sinilah. Ni tempat dia nak jogging. Tapi sini tak ramai orang. Tak macam KLCC, tak pasal tempat ni. Dia terletak antara kompleks Pekarabu dengan JT dekat belakang. Boleh park either these two places, tapi nak senang dekat Pekarabu lah, boleh lah. Dan jogging sikit, ambil gambar banyak, tapi tak apalah, permulaan bagus untuk 2017. Keep on, keep on. So sekarang jam dekat pukul 7, matahari pun dah nak terbenam. Apa tu? Si. Pocok-pocok ke? Takkan kot. Bawa jam tu. Dataran Lang Pekarabu sunset cantik kan. So bye bye.